Apabila kita melihat di sekeliling kita, kita boleh menjumpai banyak salib seperti bintang-bintang di langit malam. 1/3 daripada populasi dunia, yaitu kira-kira 2,2 bilion orang ialah Kristian. Jadi ia perkara biasa bahwa terdapat banyak gereja di sekeliling kita. Sama seperti terdapat banyak salib, terdapat juga banyak doktrin dan denominasi. Terdapat satu Alkitab dan Yesus memberitakan satu Injil. Namun, kini, yaitu 2000 tahun selepas Yesus, mengapakah terdapat begitu banyak doktrin dan denominasi? Mereka semua mendakwa mereka adalah sahih dan memanggil orang lain ajaran sesat jika berbeza daripada mereka. Jika kita mempercayai Yesus sebagai penyelamat kita, membuat perbezaan antara kesahihan dengan ajaran sesat adalah sangat penting kerana hal ini berkait rapat dengan keselamatan kita. 2000 tahun lalu Yesus memberitakan Injil dan murid-muridnya mengikutinya. Mana satukah Injil yang sahih? Jika Anda tersesat, bagaimanakah Anda mencari jalan? Kini kita dapat tahu lokasi dengan menggunakan sistem navigasi. Jadi ia mustahil untuk tersesat. Namun, pada masa lampau, orang menggunakan peta dan kompas untuk mencari jalan. Jika mereka tidak mempunyainya, mereka perlu meneka lokasi dengan melihat bintang-bintang di langit malam. Sebagai contoh, bintang utara telah digunakan oleh pelancong atau pelayar sebagai panduan untuk menunjukkan arah utara. Seperti ini, apabila kita menetapkan standar bagi satu lokasi, kita dapat mencari jalan. Begitu juga, apabila Yesus memberitakan Injil pada 2000 tahun lalu, tiada doktrin dan denominasi yang lain seperti hari ini. Kalau begitu, pada zaman ini ketika setiap gereja mendakwa dirinya sebagai sahih, apa yang harus kita tetapkan sebagai kriteria standar untuk mencari kesahihan yang hilang? Kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang aku. Alkitab memberikan kesaksian tentang Yesus. Oleh itu, kriteria standar untuk membezakan kesahihan ialah Alkitab. Alkitab mempunyai rekod kehidupan Yesus yang memberitakan Injil selama 3 tahun setengah. Kita dapat melihat apa yang dikatakan dan dilakukan oleh Yesus melalui Alkitab. Sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Seperti ini, jika kita mengikuti teladan Yesus, kita akan menemui Injil yang diberitakan oleh Yesus pada 2000 tahun lalu. Injil yang sahih. Semua yang dilakukan oleh Yesus ialah Injil yang sahih. Ajaran yang tidak mengikutinya ialah ajaran sesat. Kriteria mutlak untuk membezakan kesahihan daripada ajaran sesat bukan ditentukan oleh bilangan orang, tetapi sama ada gereja itu mengikuti ajaran Yesus atau tidak. Di antara kamu akan ada guru-guru palsu. Mereka akan memasukkan pengajaran-pengajaran sesat yang membinasakan. Bahkan mereka akan menyangkal penguasa yang telah menebus mereka dan dengan jalan demikian segera mendatangkan kebinasaan atas diri mereka. Banyak orang akan mengikuti cara hidup mereka yang dikuasai hawa nafsu dan karena mereka, jalan kebenaran akan dihujat dan karena serakahnya, guru-guru palsu itu akan berusaha mencari untung dari kamu dengan cerita-cerita isapan jempol mereka. Tetapi untuk perbuatan mereka itu, hukuman telah lama tersedia dan kebinasaan tidak akan tertunda. Nabi-nabi palsu memasukkan ajaran sesat yang membinasakan, menafikan Yesus dan menghujat jalan kebenaran dengan cerita-cerita rekaan mereka. Dapatkah bid'ah yang menafikan Yesus dan menghujat kebenaran dapat diselamatkan?
Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan syurga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di syurga. Alkitab berkata, bukan setiap orang yang mempercayai Yesus dapat memasuki syurga, tetapi hanya orang yang melakukan kehendak Bapa. Oleh itu, bid'ah tidak dapat memasuki syurga kerana mereka tidak melakukan apa yang diperintahkan oleh Yesus. Semua teladan yang ditunjukkan oleh Yesus ialah Injil dan mengikutinya adalah kesahihan.